Halo guys, selamat datang di channel Rinjogel. Ini kita bermain game Super Cat Tales. Oke guys, mari mulai. Dekat round 1 ya guys. Oke guys, kat situ ada kucing guys. Kat situ guys kat situ ada burung guys. Oke guys, kucing tu buat apa ya? Kucing tu tengok burung guys. Oke guys, biasa game macam ni memula ada tutorial guys, cara main dia guys. Ha, dah agak dah guys, ada tutorial guys. Oke guys, kita masuk kat rumah kucing guys. Oke guys, kita kena lompat ke sini dulu guys. Okay, ini gimana ya? Saya tak tahu guys. Sekejap ya guys, tunggu jap, saya tengok tutorial dulu guys. Oke guys, senang sangat nih guys, Super Cat. Oke guys, saya tengok cara lompat lagi ya guys. Oke guys, senangnya. Ya Allah, saya jatuh guys. Tunggu sekejap ya guys. Sekejap ya guys, tunggu sebentar guys. Ah, dapat pun guys. Okay guys, akhirnya kita menang juga guys, dekat World 1 guys. Okay guys, sekejap ya guys. Oh, macam ni guys. Okay guys, sekejap ya. Guys, ya Allah, saya silap tekan guys. Ni round 1 tadi, ni World 1 tadi guys. Sekejap ya guys. Ah, ni round 1 tadi guys. Ah, tunggu jap ya guys. Saya nak keluar dari round 1 ni dulu. Sebab sebenarnya kan kita dah sampai round 2. Ha, ni di tempat dia tadi guys. Ha, ni guys. Okay guys, world 2 guys. Apakah makin susah guys? Alamak, ada robot jahat guys. Ada robot jahat guys. Apakah kita nak lawan boss guys? Saya rasa ni lawan boss ni guys. Very tak sempat baca guys. Sorry ya guys. Okay guys, apakah kita nak lawan robot itu guys? Tengok jap. Alamak, tidak. Hey, what up? Ya Allah, saya masuk dalam penjara guys. Kucing masuk penjara guys. Ada 2 ekor kucing masuk penjara guys. It's all clear. Wah, wish, kuat ni kucing ni. Kucing kuat ni. Wow, thanks. Wow, terima kasih guys. I'm the Okay guys, kita jadi siapa ni? Okay guys, tengok dulu ya guys. Wow, kita boleh lawan robot ni guys. Tengok ni. Wow, boleh lawan robot guys. Ya Allah, saya mati guys. Sorry ya guys. Okay guys, saya tekan World 2 lagi ya guys. Silap cakap tadi guys. Bla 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 bla. Bla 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 bla. Ini semua saya dah baca dah tadi. Ah, lambatnya guys. Ha, cepat. Ha, cepat. Okey guys, saya dah tahu dah guys. Okey guys, ini saya sudah tahu dah guys. Lawan pastu tunggu hilang pening guys. Pastu baru lawan lagi. Ha, macam ni dia cara dia guys. Okey guys. Sini kena lompat tapi susah juga ya guys. Okey guys. Oh, macam ni. Okey guys. Sekejap saya cuba dulu. Okey guys. Senangnya. Okey guys. Masuk ke pintu selanjutnya. Ah, kena pun dia. Ha. Saya kuat. Saya kucing kuat. Ha. Saya siapa boleh kalahkan saya? Robot pun tak boleh kalah.
Wish ada robot lompat, guys. Ah, kena pun dia, guys. Okay, guys. Saya naik ke atas. Susah juga, guys. Okay, guys. Apa? Akhirnya dapat juga. Sekejap, ya. Okay, guys. Don't blablabla. Okay, guys. Sekejap, ya. Lah, kita jadi yang kucing hitam tu lagi ke, guys? Okay, guys. Ah, macam ni dia, cara dia senangnya. Senang sangat. Ni dekat apa tu? Nama dia kapal. Kapal ni, guys. Saya rasa ni kapal ni. Okay, guys. Lawan robot itu, guys. Senang sangat-sangat. Wow, boleh naik kereta. Kereta kebal. Okay, guys. Kena pun. Sekejap ni. Sini robot-robot. Saya tak takut robot-robot ni. Robot-robot jahat. Saya tak dapat robot. Saya tak. Tak ada siapa robot boleh kalahkan saya. Okay, guys. Saya dah sampai kat sini dah. Okay, guys. Tak naik kereta ni. Kereta kebal ni. Okay, guys. End of the line. What? No more team. Jump. Lompat. Okay, guys. Ya Allah. Yang ni tadi. Level clear. Okay, guys. Okay. Kita masuk kat world selanjutnya. World 3. Okay, guys. Kucing hitam jatuh tadi, guys. Wait. Ham tu sini. Okay, guys. Max meow nama dia. Okay, guys, kita suruh ditekan itu, guys. Okay, guys, press button. Okay, guys. Sini kentang ke tu, guys? Saya rasa tu kentang, guys. Okay, guys, tunggu sekejap, ya, guys. Okay, kena pun dia, guys. Akhirnya kena juga dia. Wish ni bukan robot ni. Ni apa tu nama dia? Okay, guys, sekejap, ya. Ada kentang gelongso pula dah. Main gelongso pula dah. Kentang pandai main gelongso, guys. Okay, guys. Kat situ ada. Ya, wow, banyaknya ni. Apa nama dia tu? Makanan kot ni. Okay, guys. Kejap dia. Kena lagi dia. Okay, guys. Wish, besarnya. Besar sangat-sangat ni. Sini. Sini. Apakah ni? Ni kuat. Sini. Kena pun. Sini. Sini. Sampai kat rantai dia. Saya bully dia, guys. Okay, guys. Sini. Ya Allah, saya mati, guys. Sorry, ya, guys. Skip. Okay, guys. Jangan komen saya noob, ya, guys. Okay, guys. Saya dah sampai sini dah. Okay, guys. Dapat tu. Ya Allah. Push. Dapat. Malah jatuh tadi, guys. Jatuh tidak. Saya jatuh je. Macam mana ini, guys? Macam mana ni? Susahnya. Okay, guys. Sangat-sangat susah nak lompat dia. Macam mana, guys? Skala ada tekan tulisan lompat mesti dah senang lah, guys. Susah sangat ni, guys. Susah sangat. Okay, guys. Ya Allah, macam mana ni, guys? Susah sangat. Terlalu susah. Sangat-sangat susah, guys. Sorry, ya, guys. Saya pun tak tahu lompat. Okay, guys. Dapat pun, guys. Okay, guys. Wah, susah ni. Macam susah ni. Ya Allah. Kenapa ni? Susah sangat ni, guys. Tunggu, ya, guys. Sekejap, ya.
sebab ni susah sangat. Ya Allah, macam mana ya? Jap. Kita nak buat macam mana ni ya guys? Dekat game ini guys. Ya Allah, susahnya. Macam mana ni? Macam mana ni? Macam mana ni? Macam mana ini susah sangat ni? Macam mana susah sangat? Alamak, susah sangat eh. Jangan komen saya noob ya guys. Jangan lupa subscribe ya guys. Okay guys, ni susah sangat ni. Okay guys, saya skip tadi guys. Ya Allah, skip pun tak dapat ke tadi. Okay guys, sini push up. Sikit lagi tu nak dapat tu. Ni pun sama, sikit lagi nak dapat. Ha, dapat pun. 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 Ya Allah, tadi dah dapat dah guys. Cuba lagi sekali ya guys. Mana tahu dapat. Okay guys. Dapat. Akhirnya dapat juga. Yeay. Akhirnya dapat. Yeay. Jatuh pula dah guys. Sorry ya guys. Saya jatuh tadi guys. Sekejap ya. Tunggu sekejap ya guys. Lompat susah sikit game ni. Makin lama makin susah. Memang game makin lama makin susah guys. Ya Allah, saya jatuh lagi guys. Ah, dapat pun. Okay guys, tunggu jap. Okay guys. Ya Allah, tak lompat pula dah. Okay guys, skip tadi. Okay guys, akhirnya dapat juga. Okay guys, saya dah dapat dah. Okay guys, kat situ dah nak menang dah. Cepat-cepat, saya nak menang. Yeay, saya menang juga. Level crane. Okay guys, saya dah sampai kat tempat ni. World 4. Okay guys, sini ada air guys. Boleh ke kucing berenang ni guys? Macam mana ni cara dia? Oh, situ ada tu. Okay guys, saya nak ambil tu. Saya nak ambil kat bawah tu. Kalau kuning tu. Okay guys, dapat pun. Dapat pun. Ya Allah, ni tak boleh naik pula guys. Ya Allah, saya tenggelam. Tenggelam, kucing tenggelam. Ya Allah, saya tenggelam, kucing tenggelam guys. Ya Allah, Allah, tolong. Okay guys, oh kena macam ni. Oh, okay guys, kejap ya. Boleh tak? Ush, senangnya. Okay guys, saya dah sampai sini lah. Sekejap ya. Eh, ada burung. Ya Allah, burung. Burung lahirkan anak dia tadi guys. Okay guys, saya dah sampai kat tempat ni. Okay guys, sekejap ya. Apakah saya dapat naik lagi? Okay guys, akhirnya sampai juga kat tempat ni. Okay guys, sekejap ya. Kita lompat dulu ni. Ya Allah, sikit lagi. Saya nak kena lawan dia. Lawan. Okay guys, tunggu sekejap ya. Sekejap ya guys. Sekejap ya. Okay guys, akhirnya. Okay guys, saya dah sampai kat sini lah. Okay guys, sekejap ya. Okay guys, kat situ ada katak. Katak duyung katak. Takkanlah katak duyung. Okay guys, ni sekarang pergi kat mana ya guys? Okay guys, kat depan terus. Okay guys, pergi depan terus guys. Sekejap ya guys, ni pasti terjatuh jadi guys. Okay guys, saya dah dapat. Okay guys, sekejap ya. Tunggu jap ya. Okay guys, ya Allah, saya jatuh. Tunggu jap. Okay guys, akhirnya dapat juga. Okay guys, kat sini ada ikan, banyak ikan. Okay guys, banyak ikan. Ikan. Oh, burung ke ikan? Takkan ikan boleh kat darat? Mana boleh ikan kat darat? Okay guys, makin bawah lagi, makin bawah. Okay guys, ya Allah, saya dah bunuh dia. Okay guys, kejap ya. Okay guys, tunggu sebentar. Okay guys, saya dah sampai kat sini dah. Ya Allah, ni apa tu? Kok katak halang jalan jadi guys. Okay guys. Okay guys, saya sampai kat tempat ni dah guys. Okay guys. Okay guys. Ya Allah, saya jatuh tadi guys. Okay guys, saya dah sampai kat tempat ni. Ush, laju ni. Tapi jatuh pula guys tadi guys. Okay guys, kejap ya. Okay guys, yes. Ke situ tempat menangnya. Okay guys, saya dah menang. Level clear. Okay guys, saya sampai kat world ke apa? Sebenarnya world 5. Okay, welcome to Shikari City. Mana musuh dia guys? Tak ada pun musuh dia. Okay guys. Okay guys, kejap ya. Ni apa ni?
Oke guys, ini sampai ke sini. Tunggu sebentar ya guys. Kejap. Item. Item ni tak apa guys. Item tu tak apa ya guys. Komen ya guys. Item tu tak apa guys. Oke guys, jalan terus, jalan terus. Oke guys, kejap ya guys. Oke guys, saya dah sampai ke tempat apa ni guys. Oke guys, ini ada air guys. Oke guys, manjat kat sini lagi. Oke guys. Oke guys, kejap ya. Oke guys, jalan terus. Oke guys, akhirnya kita sampai ke sini dah. Oke guys, mana musuh dia guys? Tak ada pun musuh. Senangnya, sangat-sangat senang guys. Oke guys, kejap ya. Oke guys, oke guys, kejap ya. Jalan terus. Oke guys, jalan terus. Menang, tak ada musuh pun. Menang dah. Oke guys, kejap ya. Dah sampai kat level 6. Oke guys, jalan terus kat sini. Oke guys, apa jadi? Tak boleh buka. Oh, pintu ni terkunci guys. Oke guys, let's go back to Shikari Chichi. Kena pergi situ lagi. Saya ingat kan dia boleh buka tadi guys. Rupanya dia tak boleh buka guys. Oke guys, Shikari Chichi. Ah ni ni, Shikari Chichi World 1 house tu. Shikari Chichi. Oke guys, kejap ya guys, saya pun tak tahu cari kunci tu kat mana. Apakah kat sini guys? Mana tahu ada kunci, mana tahu dia jual kunci guys. Oke guys, ya Allah, ini kemana nih? Macam mana ni? Tak boleh pun. Oke guys, susah juga. Oke guys, macam mana nih? Oh, ini. Kejap, saya cari dulu, mana tahu ada. Tak ada pun. Tak ada pun. Mana ni? Silap. Alex. Oh, nama dia. Ini nama dia guys. Okay guys, itemnya mana? Koin pula dah. Kuncinya mana? Okay guys, mana ya guys? Saya pun tak tahu guys. Okay guys, saya skip. Okay guys, oh dapat pun. Okay guys, apakah kat sini kunci dia guys? Saya rasa kat sini nih kunci dia. Okay guys, Sekejap ya guys. Okay guys, kejap ya. Okay guys, mana kunci dia? Tu kunci dia guys. Tu dia kunci dia. Akhirnya dapat juga ambil kunci. Okay guys, jalan terus sampai ke tempat tadi guys. Okay guys, jalan terus. Saya silap tekan guys tadi. Okay guys, sini dia tempat finish dia guys. Level clear. Saya dah dapat kunci guys. Okay guys, masanya kita masuk kat World 6. Okay guys, dah boleh buka. Okay guys, kenapa ni? Ya Allah, apa ni? Apakah saya nak lawan boss ni guys? Saya pun tak tahu guys. Ush. Wah, kenapa ni? Apakah saya nak lawan boss guys? Saya rasa lawan boss ni. Sebab ni banyak robot ni. Okay guys, mana ya? Okay guys. Ush, kereta tu dah pergi dah guys. Okay guys, kita turun dulu guys. Kejap ya. Kita cari dulu. Okay guys, situ dia guys. Okay guys, saya kena tampar dia guys. Tampar robot itu. Okay guys, kita dah sampai kat sini dah. Ush, ada robot ni lagi. Takpelah, kita serang ni. Ada robot slime. Tapi tu bukan robot ya. Slime. Kena pun. Okay guys, kat atas tu ada robot terbang pula dah. Robot lompat. Okay guys, kena pun. Okay guys. Wow,
Wush, ada banyak. Sikit je nak kena tadi, guys. Banyak trap, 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 guys. Banyak sangat trap. Okey, guys. Okey, guys, jalan terus, jalan terus, jalan terus. Situ ada trap lagi, guys. Kat situ ada robot, robot lompat-lompat lagi, guys. Okey, guys. Kita nak teruskan perjalanan kita, guys. Okey, guys. Situ ada slime tu lagi. Sini, sini. Kena, kena. Okey, guys. Okey, guys. Bila saya tak kena slime tadi, guys. Okey, guys. Ni jangan sampai kena je, guys. Tunggu jap. Okey, guys. Okey, guys. Kejap. Ada trap dua, guys, tadi. Ada dua trap tadi. Okey, guys. Situ ada slime lagi. Okey, guys. Situ ada slime. Okey, guys. Yes, menang. Okey, guys. Sampai kat level ini saja ya, guys. Nanti saya sambung kat part 2, guys. Nanti saya buat playlist, guys. Okey, guys. Sampai di sini dulu. Bye-bye. Nanti saya sambung part 2.